Tahu hidup kita berkat atau tidak, perniagaan kita berkat atau tidak, mula-mula kena faham benda makna berkat ni. Berkat ni bahasa Arab, Melayu berkat. Asal kata Arab barakah. Apa makna barakah? Ziyadatul khair, bertambah kebaikan akhirat. Berkat barulah kita faham. Jadi kalau kita jumpa orang soleh, kita bersalam, ambil berkat sikit. Apa maknanya? Maksudnya mudah-mudahan diri aku bertambah kebaikan. Jadi nak tahunya pendapatan kita, kerja kita, hidup kita berkat atau tidak, tengok bertambah tak kebaikan akhirat. Contoh, sekarang kita meniaga laku 7-8 ribu boleh dah sebulan. Dulu 1,000 lebih, 2,000 lebih berat. Jadi 7-8 ribu sebulan. Hari-hari teruk pun 6 ribu, 7 ribu dah. Itu bukan berkat. Itu dunia. Nak tengok berkat ke tak? Dalam untuk dapat 7-8 ribu sebulan ni, bertambah tak perkara akhirat dalam hidup ni? Bertambah, berkat. Kalau tak bertambah, tak berkat. Kau hilang akhirat, suai. Dia gitu saja. Jadi walaupun kerja bawa ukuk pandai, boleh 80 riyal, 90 riyal je sehari, tiba-tiba boleh pergi umrah. Berkat tu. Boh dia supervisor tak pergi pun. Pergi Beijing main salji. Dia walaupun pandai, pergi pong-pong apa, 2 kali nak langgar di lori. Teduh tengah hujan, masuk wajah jatah tak. Tapi boleh pergi umrah, berkat tu. Kerja bos mail, tapi malam-malam boleh duduk di majlis ilmu, berkat tu. Walaupun gaji 2,000 je. Ni makin laku, makin meniaga laku, semua makin naik pakat, makin jauh dari majlis, makin jauh dari Imam Bilal, makin jauh daripada masjid. Tidak berkat, berkarat. Betul kan balik. Barakah berkat ialah bertambah hal-hal akhirat. Kita banyak duduk tu. Kerana ke selama ni orang Melayu duk pegang berkat itu ialah banyak pitih. Berkatnya anak mu lijah Berkat mana pula? Dapat 4,000 gaji. Dikira gaji 4,000 berkat. Kalau gitu toke kemat lagi berkat. Nampak tak? Kerana dia banyak lagi duit. Duit banyak bukan berkat. Bertambah tak hak akhirat. Dulu 2 kali seminggu boleh pergi masjid. Ni 4 kali seminggu. Berkat. Berkat sikit. Dulu tak pernah sampai di surau. Ni tiap-tiap malam ada di surau. Berkat banyak. Faham? Dulu kedekut. Ni suka bersedekah. Berkat. Jadi cek sendiri. Jangan cek orang. Cek kita sendiri.